Okey, salam dan salam sejahtera dan saya nak menjawab ya kenyataan kontroversi ya, yang dibuat oleh Ketua Pemuda UMNO ya, iaitu Dr. Muhammad Akmal Salih dalam kenyataan media di sini yang mana saya lihat isu pelarian Palestin. Pemuda UMNO gesa Menteri tarik kenyataan apa yang saya lihat daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Pemuda AMNO ini yang mana menggesa Menteri Kerja Raya iaitu Datuk Seri Alexander Ananta Linggi membuat permohonan maaf uh, secara terbuka dan menarik balik kenyataannya yang menolak idea untuk menerima pelarian Palestin ke Sarawak. Dan uh, saya juga melihat uh, kenyataan Ketua Pemuda AMNO ini menyatakan bahawa kenyataan Sarawak uh, tidak mahu menerima mana-mana pelarian, terutamanya mereka dari negara yang terkenal dengan keganasan, kemarahan dan kebencian tidak sepatutnya keluar daripada mulut setiausaha agung gabungan parti Sarawak iaitu GPS. Di sini juga dia berkata kenyataan ini wajar ditujukan kepada Israel dan Malaysia seharusnya memberi pelindungan kepada rakyat Palestin yang ditindas dan dizalimi. Saya kesal dengan kenyataan itu dan memperlihatkan sikap penting diri sendiri tiada kepedulian terhadap kekejaman yang dilakukan kepada mereka di sana. Ia bercanggah sekali dengan aspirasi yang dibawa oleh Perdana Menteri dan Menteri Luar Negeri yang berada di persidangan khas Pertubuhan Kerjasama Islam OIC yang menegaskan kedudukan dan solidariti Malaysia terhadap Palestin. Di sini juga dia berkata adalah amat malang apabila seorang menteri kabinet membuat kenyataan yang cukup dangkal dan kontradik dari semangat ditonjolkan Malaysia. Dalam keadaan warga Malaysia dan warga dunia berduka cita terhadap kekejaman yang melanda rakyat Palestin, kenyataan ini menambah lagi kecewaan tersebut. Saya menggesa YB Alexander Ananta Linggi sekiranya benar kenyataan itu dibuat, sira tarik semula dan mohon maaf secara terbuka. Uh, saya lihat daripada kenyataan Dr. Muhammad Akmal Salih ini uh, pada saya uh, ini adalah satu kenyataan untuk mencari populariti uh, dengan menggunakan sentimen kaum dan agama. Jadi uh, saya sebagai anak Dayak ya saya tidak nak hari ini mewakili uh, parti mana-mana. Saya nak neutral dalam isu uh, Sabah dan Sarawak. Terutamanya wilayah saya sendiri iaitu uh, saya sebagai anak Dayak di Sarawak isu yang uh, Dr. Muhammad Akmal Saleh nak bangkitkan ini uh, yang mana saya rasa pertama uh, Dr. Muhammad Akmal Saleh sebagai ketua pemuda AMNO yang juga memainkan peranan penting dalam komponen AMNO uh, itu sendiri harus uh, belajar lagi berkenaan dengan sejarah penubuhan Malaysia yang tertakluk dengan perjanjian yang bernama iaitu perjanjian uh, Malaysia tahun 1963 iaitu Malaysian Agreement 1963 So, di sini ya. Yang pertama tadi tu apabila melibatkan wilayah Sarawak ini Akma jangan samakan uh, wilayah Sarawak dengan uh, negeri Melaka. Dalam negeri Melaka tu kecil je, tidak sampai macam parlimen yang saya pegang pun tak sampai uh, sebesar itu ya. Uh, terlalu kecil Melaka tu. Jadi Akma kalau nak juga pelarian Palestin ini uh, datang ke Malaysia jangan letak di Sarawak kerana Sarawak itu satu wilayah. Wilayah yang kita tahu. Kalau Akmar selama ini nak bermain dengan sentimen perkauman ni Yang Akmar tahu kaum Melayu adalah yang terbesar di Malaysia ni. Saya akui di sini. Tetapi Akmar kena ingat. Di Sarawak kaum terbesar yang majoriti adalah kaum Dayak. Yang mana juga merangkumi wilayah Borneo itu. Yang sebesar-besar Borneo itu Dayak lah yang terbesar. Jadi jangan Akmar cuba bermain dengan sentimen ini. Kerana uh, sekarang ini saya lihat. Kenyataan yang Akmal keluarkan ini telah pun menular dan saya lihat kepimpinan dayak, NGO-NGO dayak dah pun tidak selesa dengan kenyataan ini. Tidak perlu Akmal nak uh, memperdebatkan isu ini ataupun nak menggesa uh, menteri daripada Sarawak uh, untuk nak meminta maaf secara terbuka. Kerana uh, saya percaya uh, menteri seperti uh, Alexander Nantalingi ini yang amat berpengalaman uh, dalam politik. Mengambil uh, suara daripada akar umbi uh, dayak di Sarawak untuk dia menjawab isu ini. Saya nak beritahu juga dekat orang seperti uh, Muhammad Akhmar ni. Uh, kamu mungkin tidak pernah menjejak kaki ke Sarawak kalau kamu sampai pun paling-paling sampai ke Kuching. Uh, dan kamu tidak tahu bahawa Sarawak tu masih ramai lagi di pendalaman sana yang dalam kesusahan. Sekarang ini takkan kita nak menyusukan anak beruk daripada luar sedangkan anak kita sendiri mati kelaparan. Jadi pada saya wajar untuk kerajaan negeri Sarawak menolak kerana kita ada kepentingan sendiri melalui MA63. Akma sendiri pun kalau datang ke Sarawak, kalau nak bermastautin di sini perlu menggunakan visa. Kebiasaannya orang Semenanjung datang Sarawak pun harus menggunakan visa untuk duduk di sini kalau tak silap saya tidak melebihi daripada 3 bulan. Dan kenyataan yang dibuat oleh Akma Muhammad Akma Saleh ini juga pada saya kalau kamu dah keluar ke seperti ini kamu dah diban untuk masuk ke Sarawak. Lihat itulah kuasa MA63. Di mana-mana negeri di semenanjung, Akmal boleh bebas pergi ke sana sini. Tetapi satu wilayah yang ada di Malaysia ini kamu tidak bebas untuk masuk sewenang-wenangnya daripada semenanjung. Itu adalah satu perkara yang Muhammad Akmal Salih kena belajar. Jadi dalam isu kamu nak uh, menceritakan uh, isu pelarian Palestin ini, saya tidak ada masalah sebagai anak Dayak. Kamu nak bawa masuk ke Malaysia ni masuklah Tetapi jangan bawa ke wilayah kami iaitu wilayah Sarawak Kerana saya percaya dia akan menjadi satu polemik yang akan menyebabkan rakyat Sarawak Terutamanya kaum Dayak memberontak dalam isu ini Jadi jangan menyemaikan uh, isu sentimen perkoman untuk kamu meraih populariti kamu Ini nasihat saya kepada uh, Ketua Pemuda AMNO, jangan kamu uh, cuba berlagak uh, kerana kami di Sarawak ini juga mempunyai hak yang sangat istimewa apabila kami bergabung untuk menubuhkan Malaysia ini. Kita bukan uh, berada dalam negara ini uh, yang bernama Malaysia ini uh, seperti negeri Melaka bukan. Kita masuk uh, dan kita menubuhkan Malaysia ini melalui perjanjian uh, MA63. Jadi belajarlah dulu MA63 itu sebelum kamu nak membuka mulut. Eh, sebab itu AMNO uh, Barisan Nasional tu pun dulu menjadi kerajaan sana begitu dekat Akmal tanpa uh, undi daripada Sabah dan Sarawak kamu tak boleh jadi kerajaan. Jadi sebelum-sebelum ini AMNO begitu gah adalah disebabkan oleh wilayah Sabah dan Sarawak membantu kamu dalam untuk kamu menubuhkan kerajaan. Sebab itu kalau kita lihat kepimpinan AMNO yang lalu terutamanya Datuk Seri Najib waktu itu uh, beliau sangat prihatin dengan Sabah dan Sarawak kerana beliau tahu bahawa Undi politik ini datangnya daripada wilayah Sabah dan Sarawak. Jadi jangan Akmal uh, nak menunjukkan kehebatan untuk nak mencari populariti melalui isu Palestin ini. Kalau kamu nak bawa, silakan letak di Melaka. Jangan libatkan Sarawak. Jika Akma Saleh rasa nak mencabar uh, kedudukan Dayak di Sarawak ini, saya rasa kamu dah tersilap langkah. Uh, jadi jangan kamu cuba mencabar dengan menggunakan sentimen yang melibatkan isu 3R ini ataupun 2, 2R untuk kamu mencari makan dalam politik. Saya bercakap ini mewakili uh, kaum Dayak. Saya percaya hujah yang saya keluarkan ini juga uh, telah pun ada dalam minda anak-anak Dayak cuma mereka tidak dapat keluarkan kerana kita tahu mereka tidak mempunyai saluran mereka untuk mereka nak luahkan perasaan. Jadi saya sebagai anak Dayak di sini mewakili mereka semua. Saya nak beritahu dekat Akmal Saleh ataupun Muhammad Akmal Saleh ini sebagai ketua pemuda AMNO kamu nak menjaga kepentingan AMNO silakan sebab itu AMNO diharamkan masuk ke Sarawak kerana terlalu bermain dengan sentimen yang amat tajam dalam politik yang amat resis yang kita tidak perlukan di Sarawak. Jadi saya tidak nak ulas panjang-panjang dalam isu ini. Saya walaupun berlainan parti dengan uh, Datuk Seri Alexander Nantalinggi tetapi keputusan ataupun hujah yang dibuat itu amat saya setuju dan amat jelas bahawa kepentingan wilayah Sarawak itu harus kami utamakan sebagai anak Sarawak. Jadi itu saja ulasan saya saya harap uh, ketua pemuda AMNO jangan cuba-cuba untuk nak menyentuh tentang isu wilayah Sarawak. Itu saja dari saya sekian terima kasih.